Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Wahai Fadlina Siddiq, jelas dan nyata, rakyat cuma mahu satu sahaja dari anda, iaitu tolong letak jawatan. Dan kepada orang-orang madani, kepada orang-orang yang tak suka ke The Fadlina, tak payahlah korang hendak mencantikkan imej dia, keluarkan macam-macam dalil untuk membolehkan dia terus menjadi menteri. Lagi korang buat macam tu, lagi teruk Fadlina yang kena. So, bola berada di kaki anda. Kita intro dulu. Lalala lalala lalala. La, la, la. macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di sebalik segala kekecohan yang berlaku di negara pada ketika ini, macam contohnya tentang isu keselamatan Trump tentang demo boleh ke tak boleh ke sebagainya dan yang terkini berkenaan dengan serangan di Masjid Ursula, rupa-rupanya Semalam telah berlangsung satu demonstrasi kecil-kecilan yang telah dibuat oleh beberapa NGO dan juga aktivis di hadapan pintu masuk parlimen di mana mereka ini mahu menyerahkan memorandum kepada Menteri Pendidikan Fadlian Sidik agar beliau bertanggungjawab atas segala benda terjadi termasuk kes buli, masalah berlaku di sekolah dan sebagainya ataupun meletakkan jawatan sekadar untuk rekod kita bersama tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jom kita tonton video yang telah dirakamkan oleh aktivis pada semalam. Jepot. muda, Anak muda, muda. mahasiswa, mahasiswa. Datang lagi, datang, datang lagi. Kami tuntut, kami tuntut. Di sini kita dapat lihat memang mereka ini dah merancang. Mereka nak berkumpul depan pintu masuk parlimen untuk menyerahkan memorandum kepada Fadlina agar bertanggungjawab dan juga menuntut kalau beliau gagal untuk melaksanakan tugas beliau, maka eloklah beliau meletakkan jawatan. Which is tuan untuk Fadlina meletakkan jawatan ini bukannya benda baru tuan-tuan dan bosclan. Dah sekian lama sebenarnya. Terutamanya selepas kenyataan-kenyataan beliau yang kita lihat macam tak cerdik macam contohnya kan larang penggunaan perkataan kafir lah larang kuno nazilah dan macam-macam lagi tetapi isu tu boleh katakan isu yang lebih bersifat one-sided saja, iaitu berkenaan dengan isu Islam saja. tetapi bila berlaku kes-kes yang bersifat universal seperti kejadian buli yang berterusan dan kemudiannya kejadian kematian pelajar yang mengejut dan kemudiannya kejadian uh, kekah beramai-ramai dan sebagainya ke sekolah dan macam-macam lagi dan yang terkini kejadian tikaman tanda pelajar di tempat dekat dekat sebuah sekolah dekat PJ kan semua ini kita dapat lihat yang Fadlina seolah-olah macam clueless beliau gagal untuk take charge untuk perkara-perkara ini bahkan tindak tanduk beliau memang kita nampak sangat-sangat janggal sangat-sangat longgar dan juga seolah-olahnya beliau tak tahu apa yang perlu dibuat sebenarnya sebab Yelah kita faham kadang-kadang benda-benda terjadi kat sekolah ini memang di luar kuasa menteri. Memang menteri pun tak minta benda tu jadi. Kita faham benda tu. Cumanya menteri ini akan diukur terhadap sejauh mana tindakan beliau berkenaan dengan kes-kes ini. Menteri ini akan diukur dengan macam mana beliau respon. Dan so far kita dah cakap yang respon Farina berkenaan dengan kes-kes seperti ini dekat sekolah-sekolah. Satu dia tak konsisten. Keduanya macam sangat-sangat longgar. Dan ketiganya beliau ini begitu stubborn. Beliau tak nak mendengar pandangan orang lain. Sebagai contoh dulu, saya pernah laporkan kepada anda. Ketika Presiden MCA, Dr. Wee Ka Siong, mengemukakan persoalan dan juga cadangan berkenaan dengan isu buli dekat sekolah, Fadina kata, cukup ya Muhammad, cukup. Dia tak ada dengar lagi dah. Kita dah sampaikan dah. Saya dah sampaikan. Nampak? Beliau beremosi. Tak nak menerima teguran, tak nak menerima kritikan. Sedangkan yang menegur mengkritik itu bercakap dengan lembut. Bercakap dengan bahasa yang teratur, yang tidak menemplak, yang tidak menengking sebagainya. Sebaliknya, lahir dari hati yang tulus untuk minta sesuatu yang drastik perlu dilakukan. Tetapi Menteri Van Siddiq, dia tak nak dengar benda itu. Dia kata cukup, cukup, cukup. Itu pun dah menggambarkan betapa Fadila ini sebenarnya, dia tak cocok untuk menjadi seorang Menteri. Sebab beliau gagal untuk mendengar nasihat, teguran, kritikan dan juga apa-apa sajalah perkara disampaikan kepada beliau oleh orang-orang lain yang berada di sekalian beliau terutamanya rakyat. Kita boleh lihat benda tu tuan-tuan dan wakilat. Tapi satu je lah. Sekarang ini yang kita lihat seolah-olah macam ada satu gerakan yang mungkin menyokong Fadlina ke tak sok Fadlina ke kita pasti. Tetapi gerakan ini seolah-olahnya cuba untuk menaikkan imej Fadlina ataupun untuk memberikan beliau satu Sympathetical punya Orang kata apa situasi Nak bawa satu situasi yang di ni sebenarnya kesian dia Simpati dekat Farina Kan hari tu baru ni ada satu Keluar satu kenyataan kan Dia siapa saya tak ingat Yang konon kodak kononnya kata Farina ini begitu bekerja keras sampai beliau tertidur ketika mesyuarat ke apa-apa ke tidur kejap di mana-mana saja dekat office dan sebagainya sebab terlalu penat kerana beliau ini terlalu bekerja keras terlalu memikirkan tentang isu pendidikan dan sebagainya nak menunjukkan betul, -betul Fadilah ini memang betul-betul bekerja dengan begitu tegar sampai waktu tidur beliau pun macam tak terurus sedangkan kita semua tahu waktu kerja Fadilah ini memang of course 8 ke berapa lah kan waktu kerja menteri dan sebagainya dan kalau beliau sampai tertidur dekat office tu bermaksud beliau ini gagal untuk menguruskan kehidupan beliau dengan betul. Kalau seorang menteri pun tak pandai untuk uruskan kehidupan, tak tahu bila masa nak rehat, tak tahu bila masa nak bekerja, tak tahu bila masa nak beriadah ke apa-apa ke dan macam mana dia nak jadi menteri. Tertidur dekat pejabat ke apa-apa ke itu bukan tanda engkau tu kuat kerja tau. Tetapi tanda engkau punya kehidupan itu memang kelangkabut. Memang tak teratur langsung. Dan orang tak teratur tak boleh jadi menteri. Itu yang pertama. And then kemudian kita nampak satu kenyataan. Dia kata, oh Fadlina lah menteri pendidikan yang terbaik pernah ada dan sejarah sebagainya. Fadlina telah buat yang terbaik dan macam-macam lagi. Which is benda itu memang satu ayat yang yeh macam cliché sangat dan orang kata macam luga atau masalahnya sebab seolah-olah macam hendak glorify sangat Fadlina sampai ia menyebabkan kita rasuluh yeh macam lagilah orang akan hentam sebenarnya kan. Lagi satu, ada yang, ini paling kakak lah siap ditularkan dalam WhatsApp WhatsApp yang benda ini telah dibangkitkan kota sah saya oleh Kadir Jasin ke Adu Jalil Bakar. Saya lupa antara dua itulah yang bangkitkan perkara ini. Ada konon-kononnya pihak telah menyebarkan 45 dalil kenapa Fanila Sidik ini cemerlang selaku Menteri Pendidikan. Oh, ada 45 dalil. Dia tunjuklah satu-satu-satu-satu kan betapa Fanila ini tick all the boxes lah saya cerita. So itu menunjukkan betapa Farina ini memang seorang menteri pendidikan yang cukup bagus dan sebagainya. Sampai telah saya lupa sama ada Jalil ke, ke Eh bukan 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 uh, Osman nama ni saya lupa Ada seorang tu nama dia Osman kan uh, Memang penyokong Madani Tapi dia cakap memang saya tak ada masalah Fadina Cuma saya menyampah dengan orang seperti ini Yang cuba nak justify sangat konon-konon Fadina ini bagus ke apa, -apa ke Sampai keluarkan 45 dalil dan sebagainya Osman apa aku lupa dah Tapi memang Memang nampak lawak gila dan nampak macam kelakar nak mampus bila geng-geng Farina ini saya tak tahu lah dengan pengetahuan Farina ke tanpa pengetahuan dia ke saya tak pasti tapi siap keluarkan dalil siap keluarkan ataupun segala alasan kenapa Farina ini mesti dikekalkan sebagai menteri pendidikan macam-macam lagilah nampak sangat mereka ini try hard untuk glorify Farina untuk memberikan beliau ada sympathetical appeal dan dalam masa yang sama juga untuk menunjukkan betapa beliau ini konon-kononnya the best option there is. Macam tu lebih kurang tuan-tuan dan sekalian. Sedangkan kita pernah melalui zaman menteri-menteri pendidikan yang jauh lebih berkaliber. Kita pernah ada Tun Dr. Mahathir sebagai menteri pendidikan. Even Anwar Ibrahim sendiri pernah menjadi menteri pendidikan. Muhyiddin Yassin, Najib Razak, Pak Lah. Kebanyakan pemimpin-pemimpin hebat dekat negeri kita ini kecuali Anwar lah kan. Dia tak hebat mana. Mereka ini Pernah menjadi menteri pendidikan dan kita dah perlihat Mereka kontrol bahagian pendidikan ini Dengan penuh rasa takzim Dengan penuh rasa keyakinan, confident Dan kita pun rasa macam mereka ini memang ada satu aura Untuk menjadi menteri pendidikan Yang tak ada pada fadilah pada ketika ini So Saya cakap kepada lah Benda ini lagilah menyebabkan orang menyampah dengan Farina Lagilah orang akan minta dia letak jawatan Lagilah orang minta dia belah cepat-cepat daripada jawatan menteri pendidikan tu sebab Memang nampak sangat blok ini terlalu lemah sampai terpaksa lah ada Saitro mana-mana yang kono-kono cikgu mana itulah ini whatever server yang yang menjulang Fadila ini kata oh Fadila is the best choice that we have right now macam tu lebih kurang. Tapi itulah. Sekarang ini orang dah siap berdemo depan parlimen untuk tuntut Fadina turun. Cuma ni satu je lah. Kredit untuk Fadila Dia tahu demo itu adalah untuk orang kata apa menyanggah dia. Dia tahu demo itu untuk melentutut dia untuk buat kerja yang elok atau boleh letak jawatan. Dia tahu demo itu negatif terhadap dia sebenarnya. Tetapi at least dia berani turun berjumpa dengan aktivis-aktivis yang buat demo itu dan terima memorandum itu. Satu kredit untuk Farina pasal perkara itu. Tak macam dengan komen. Ketika kita buat demo anti-ora depan parlimen, mampus dia tak tunggu untuk terima memorandum kita. Punya penakut dengan komen tu. So, dampak gayanya, perempuan yang bernama Fadlina itu jauh lebih bertelur berbanding dengan, dengan komen. Eh, malulah komen. Perempuan pun lagi berani ni kau. Ceh. Emotional damage.